إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد في الآخر اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين والأولين وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عنهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إخواني المسلمين رحمكم الله. Sila dengar-dengar litih khutbah yang disampaikan oleh imam. Janganlah saudara cakap-cakap ketika khutbah disampaikan kerana ia yang dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal musyrikun. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وأوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. معاشر المسلمين رحمكم الله. Saya berpesan dari mimbar yang mulia ini, marilah kita bersama-sama mempertingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sentiasalah menanamkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mematuhi segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Saya juga berpesan kepada semua agar mendengar dengan teliti khutbah Jumaat kali ini agar kita semua mendapat manfaat dari isi kandungannya. Tajuk khutbah Jumaat pada hari ini bertajuk melestarikan itqanul muluk bi ta'dilis suluk. Negeri Terengganu dan agama Islam merupakan dua perkara yang tidak dapat dipisahkan. Umumnya telah mengetahui
bahawa negeri Terengganu merupakan negeri terawal di Malaysia yang menerima kedatangan Islam. Penemuan batu bersurat Terengganu di tebing sungai Tersat, Kuala Berang, Hulu Terengganu telah membuktikan Islam telah datang ke Terengganu sebelum tahun 1303 Masehi lagi. Malah penemuan batu bersurat ini juga merupakan bukti bahawa undang-undang Islam juga telah diamalkan di negeri Terengganu, memandangkan cacatan yang tercatat pada batu bersurat tersebut menyentuh persoalan undang-undang Islam. Justeru kita sebagai rakyat Terengganu amat bersyukur dan berbangga dengan anugerah kepada negeri Terengganu ini. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, selain daripada batu bersurat yang kita sebut sebentar tadi, tahukah kita semua bahawa negeri Terengganu yang kita sayangi ini juga telah memiliki satu perlembagaan negeri yang mendaulatkan Islam seawal tahun 1911 lagi, yang dinamakan Itqanul Muluk Bita'dilis Suluk. 108 tahun yang lalu, tatkala British datang ke Terengganu dan cuba mencampuri urusan pentadbiran hal ehwal negeri, Sultan bersama para pembesar telah menggubal sebuah perlembagaan bagi mempertahankan kedaulatan agama Islam di negeri ini dengan menjadikan Islam sebagai agama rasmi negeri. Dengan penggubalan perlembagaan ini telah menjadikan negeri Terengganu sebagai kerajaan Melayu Islam. Untuk pengetahuan semua, perlembagaan ini dinamakan Itqanul Muluk Bita'dilis Suluk, yang bermaksud kesungguhan raja menyempurnakan perjalanan pemerintahan yang adil. Ia juga dikenali sebagai undang-undang bagi diri kerajaan Terengganu. Itqanul Muluk ini telah dimasyhurkan pada 11 Zulqa'idah 1329 Hijrah bersamaan dengan 2 November 1911 Masehi sebagai sebuah perlembagaan kerajaan Melayu Terengganu. Muslimin yang diberkati Allah sekalian, Itqanul Muluk telah mengangkat tinggi agama Islam sebagai agama negeri kerana dalam perlembagaan ini telah dinyatakan dengan jelas tentang kedudukan Islam sebagai agama negeri bagi negeri Terengganu dalam fasal ke-51 yang berbunyi, sesungguhnya telah disifatkan dan disebutkan dan ditetapkan selama-lamanya kerajaan Terengganu ini kerajaan Islamiyah Melayuiyah, ialah dikatakan agama negeri dan kerajaan. Maka tiadalah boleh sekali-kali sebarang agama lain dijadi atau disebut agama negeri, sekalipun banyak segala bangsa dan agama diamankan dan dibenarkan masuk diam di dalam negeri dan jajahan Terengganu. Maka begitulah hebat dan bijaksananya Sultan dan para pembesar negeri Terengganu dalam menjaga kedaulatan dan kemakmuran negeri Terengganu ini dengan meletakkan agama Islam di tempat yang tertinggi. Perkara ini selari dengan firman Allah dalam surah Ali Imran ayat yang ke-19, innad dina indallahil Islam, yang bermaksud sesungguhnya agama yang benar dan diredai di sisi Allah Subhanahu wa taala ialah Islam. Muslimin yang dikasihi Allah sekalian, penjajahan barat terhadap dunia Islam tidak hanya bertujuan untuk mengambil alih pentadbiran negeri tersebut, bahkan secara tersembunyi mereka berhasrat untuk menyebarkan diayah Kristian kepada warga tempatan. Dengan kewujudan Itqanul Muluk ini, ia telah menjadi penghalang yang besar bagi British untuk mencampuri urusan pentadbiran di negeri Terengganu dan menyebarkan agama Kristian. Natijahnya, kewujudan Itqanul Muluk ini telah menjadikan negeri Terengganu berdaulat dan merdeka dari campur tangan bangsa asing. Dalam fasal 14 ada menyebutkan seperti berikut, maka tiada lulus dan tiada sah sekali-kali raja membuat perjanjian atau ikhtiar melepas atau menyerahkan negeri dan kerajaannya
atau suatu bahagian daripada kuasa kerajaan atau hukuknya itu kepada mana-mana kerajaan atau kepada kuasa-kuasa bangsa Eropah atau lainnya. Maka begitulah tingginya hasrat dan dapat dilihat dari penggubalan itqanul muluk ini dalam menjaga kedaulatan negeri Terengganu dan agama Islam, kerana hanya Islam agama tertinggi dan diiktiraf. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la 'alaih." Rawahu Baihaqi. Yang bermaksud Islam itu tinggi, mulia, tidak ada agama yang lebih tinggi daripadanya. Muslimin sidang Jumaat yang dimuliakan Allah. Selain daripada itu, di sebalik penggubalan perlembagaan Itqanul Muluk di negeri Terengganu ini, ia memperlihatkan gabungan yang erat di antara golongan umara dan ulama di negeri Terengganu ini. Itqanul Muluk merupakan bukti yang jelas kerana ia adalah hasil jalinan kearifan dan kebijaksanaan di antara sultan dan para ulama Terengganu yang begitu bersungguh-sungguh untuk melihat negeri Terengganu berkembang sebagai sebuah negeri yang makmur berpaksikan agama Islam. Gandingan antara umara yang mempunyai kuasa pemerintahan dan ulama pula yang mempunyai kekuatan pengetahuan keagamaan merupakan gandingan yang utuh dalam menjadikan sesebuah negeri itu aman dan damai. Kewujudan undang-undang tubuh negeri Terengganu ini telah terbukti berjaya mempertahankan kedaulatan negeri Terengganu dari campur tangan luar demi kesejahteraan rakyat. Begitulah negeri Terengganu telah mengangkat kedudukan barisan ulama sehingga sama-sama membantu kepimpinan negeri ini sebagai sebuah negeri yang dihormati kawan dan diguruni lawan. Firman Allah Ta'ala dalam surah Fatir ayat yang ke-28, innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama innallaha azizun ghafur, yang bermaksud sebenarnya yang menaruh bimbang dan takut melanggar perintah Allah dari kalangan hamba-hambanya hanyalah orang-orang yang berilmu. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa lagi Maha Pengetahuan. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, begitulah sejarah telah merakamkan kehebatan dan kebijaksanaan nenek moyang kita di negeri Terengganu ini pada zaman lampau. Kini setelah satu abad berlalu, bagaimana dengan kita pada hari ini? Peredaran zaman yang begitu cepat dan kehidupan yang begitu moden, kadang-kadang ia telah membawa kita jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dunia yang penuh dengan materialistik ini atau kebendaan ini telah menjadikan kita melihat agama sebagai punca kemunduran. Ideologi-ideologi ciptaan barat telah menjajah akal fikiran kita dengan berfikiran bahawa hanya dengan mengikuti barat kita akan maju. Sedangkan segala masalah yang berada di dalam dunia pada hari ini adalah berpunca daripada kegagalan ideologi barat, sama ada dalam aspek politik, ekonomi mahupun sosial. Justeru mimbar yang mulia menyeru semua agar untuk mencontohi nenek moyang kita yang begitu tegas dan bersemangat untuk mempertahankan dan mengamalkan Islam dalam kehidupan mereka. Muslimin yang diberkati Allah sekalian, marilah kita bersama-sama mempertahankan agama Islam kita dan mengamalkannya dalam kehidupan seharian kita. Ketahuilah, Itqanul Muluk ini merupakan warisan kehebatan dan kebijaksanaan nenek moyang kita terdahulu dalam meninggikan kedaulatan agama Islam di negeri yang kita cintai ini. Seharusnya kita semua menghayati perjuangan ini dan mengembalikan kegemilangannya dengan mengambil pengajaran, iktibar dan panduan dari sejarah milik umat Islam Terengganu ini. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa man yabtaghi ghairal islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yang bermaksud, dan sesiapa yang mencari agama selain agama Islam maka tidak akan diterima daripadanya dan ia pada hari akhirat kelak
dari orang-orang yang rugi. Surah Ali Imran ayat 85. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين آمين يا موفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم ونستغفر الله العظيم. الحمد لله رب العالمين له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وأطيعوه. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, bertakwalah kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benarnya. Laksanakanlah perintahnya serta meninggalkan larangannya. Itulah sahaja jalan untuk kita memperolehi kesejahteraan dan kebahagiaan dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan kita sentiasa beroleh rahmat dan keampunan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Sidang Jumaat yang dikasihi Allah sekalian, marilah kita memperbanyakkan ucapan selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda kasih dan sayang kita kepada baginda kerana telah menyampaikan agama Islam kepada kita. Walaupun baginda menghadapi pelbagai karenah dan ranjau dalam dakwah baginda, Allah subhanahu wa ta'ala menyeru kepada orang-orang beriman supaya mengucapkan selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana perintahnya dalam surah Al-Ahzab ayat 56. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang bermaksud sesungguhnya Allah Ta'ala dan para malaikatnya sentiasa berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atasnya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan ke atasnya dengan sepenuhnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واجعلنا من الراشدين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. Ya Allah ya Tuhan kami, kami bersyukur kehadrat-Mu yang telah mengurniakan rahmat dan keberkatan kepada negeri ini terus sejahtera dan maju serta rakyatnya bersatu padu di bawah naungan As-Sultan sebagai ketua agama Islam di negeri ini. Justeru kami pohon kehadrat-Mu ya Allah
tetapkanlah iman dan pegangan kami dengan berpaksikan akidah ahli sunnah wal jamaah. Periharakanlah kami daripada ajaran yang difatwakan sesat dan terkeluar daripada Islam seperti Qadiani dan Syiah. Ya Allah, ya Tuhan kami, satukanlah hati-hati kami, kurniakanlah kami rezeki yang luas lagi barakah, kayakanlah kami dengan ilmu yang bermanfaat, dan lindungilah kami daripada bala bencana. Ya Allah, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mengekalkan salat fardu secara berjemaah, serta menunaikan zakat dan mewakafkan harta melalui Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu Maidam, serta jadikanlah kami hamba yang pemurah dengan menginfakkan sebahagian daripada rezeki yang engkau kurniakan kepada tabung dana pembinaan Masjid Negeri Terengganu yang diuruskan oleh Jabatan Hal Ehwal Agama Terengganu. Allahumma ihfaz bidawamil auni wal hidayati wat taufiq was sihhati was salamah منك يا كريم مولانا الواثق بالله السلطان الميزان زين العابدين ابن المرحوم السلطان محمود المكتفي بالله الشاه وأنزل الرحمة عليه وعلى سلطانه نور زاهرة سلطانه ترنغانو واحفظ أولاده وأهله وزاويه وأقاربه واحفظ علماءه ووزراءه وقضاته وعماله ورعاياه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ ولي العهد تنكو محمد إسماعيل ابن الواثق بالله السلطان ميزان زين العابدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. تراصوا واعتدلوا يرحمنا ويرحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحان ربنا اللهم لا الله أكبر تحية السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم ارزقنا فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم وفقنا للعمل بالشريعة والدين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل من خذل الدين، وعل بفضلك كلمتي الحق والدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر الإسلام واكرم أمة القرآن، وانصرنا ولا تخذلنا يا رب يا رحمن. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا وأخواتنا ولأزواجنا وذرياتنا ولأصحابنا ومن لهم حق علينا ومن وصانا واستوصانا بدعاء الخير، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تمكن منا ظالما، اللهم لا تمكن منا ظالما، اللهم لا تمكن منا ظالما، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، فأنت حسبنا ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده معصوما، إنك أنت الجواد الكريم الرؤوف الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منك.